Sambung sisi pembelajaran untuk subtopik seterusnya dalam chapter yang ke iaitu pengukuran getaran eh dalam subtopik ini saya akan terangkan kepada para pelajar berkaitan dengan instrumentasi pengukuran iaitu salah satunya di gelas ataupun disebut sebagai spectrum analyzer. Eh dalam spectrum analyzer ini apa yang para pelajar akan lihat eh para pelajar akan lihat kepada frekuensi domain eh dalam vibration kita telah analisis bahawa Uh, parameter ataupun variables getaran itu bergantung terhadap masa. Eh uh, tapi wala bagaimanapun setelah uh, direvolusi eh uh, ianya tidak bergantung kepada uh, masa semata-mata ianya boleh dilihat daripada sudut frekuensi iaitu itulah sebagai spectrum analyzer. A uh, spectrum analyzer is a device used to examine the spectral composition of some electrical, acoustic or optical wave iaitu sebagai contoh dalam gambar ajar seperti yang pelajar-pelajar lihat eh, di mana yang ini adalah kajian eh, kajian menggunakan uh, gearbox eh, di mana accelerometer diletakkan di atas dan di bawah gearbox eh, kemudian dikonekkan dengan ICP instrumentation ataupun data logger eh, dan seterusnya dikonekkan dengan analyzer eh, dan analyzer ini berfungsi sebagai untuk menentukan eh, tahap uh, getaran gearbox tersebut. Okey, somehow uh, ada beberapa beberapa nama eh uh, yang digunakan untuk uh, mengukur getaran ini, eh, ianya disebut sebagai frequency analyzer, vibration analyzer, signal analyzer, dynamic analyzer, pure pulse analyzer and then data acquisition ataupun data logger. Eh ada ber, berbagai-bagai nama eh tapi matlamatnya ataupun output isim eh ianya digunakan untuk uh, mengumpulkan data getaran. Okey, yang ini adalah contoh eh, contoh lain untuk measuring instrumentation iaitu laser Doppler eh, di mana ianya tidak menggunakan accelerometer, ianya menggunakan laser. Eh, di mana jika ada perubahan laser, uh, perubahan jarak laser, ianya akan merekodkan ataupun akan direkodkan dengan menggunakan uh, analyzer inilah. Uh, ianya cuma digantikan di mana kebiasaannya kita menggunakan laserometer tapi kali ini menggunakan laser. Uh, jika ada sebarang perubahan pada laser displacement, ianya akan dikumpulkan sebagai uh, tenaga getaran. Okey, yang ini adalah menggunakan Doppler Effect and then object reflect light from the beam and the doppler frequency shift is used eh to measure the component of the velocity which lies along the axis of the laser beam eh di mana untuk laser doppler ini kebiasaannya kita akan dapat mengukur eh, getaran daripada satu axis saja eh, iaitu kalau kita letakkan uh, laser doppler seperti dalam gambar rajah kita hanya mampu untuk mengukur iaitu pada paksi horizontal ataupun y axis eh jika ada sebarang perubahan Eh, yang berlaku, ianya akan eh, dikumpulkan oleh analyzer and then bagaimana ianya uh, diwujudkan iaitu dengan menggunakan low power helium neon laser and then can be operate up to 200 meter eh, jadinya walaupun kita letakkan uh, laser Doppler kita di di sini eh, dan kita boleh mengukur uh, getaran yang terhasil pada bangunan eh, den dengan jarak tidak lebih daripada 200 meter And then it also detect the phase difference between an internal reference and the measurement beam eh, sebab somehow kena, kena ingat bahawa uh, base yang kita letakkan laser doppler tripod laser doppler ini juga akan menghasilkan getaran dan kita boleh detect and eh, how much the phase uh, difference eh, daripada getaran yang terhasil oleh laser doppler eh, dengan getaran yang terhasil pada bangunan ini Okey, yang ini adalah contoh eh free vibration ataupun yang kebiasaannya daripada sudut eh, researcher eh, kita gelar dia sebagai modal analysis. Eh dalam modal analysis ini penting. Eh, kenapa ini penting? Sebab apa? Eh, ini adalah salah satu eh, kaedah untuk kita menentukan natural frequency pada sesuatu structure ataupun pada sesuatu component. Eh contohnya untuk gambar rajah yang di atas ini Ianya merangkumi mesti ada experimental setup eh yang ni mesti ada fi uh, fixture frame eh yang ni yang apa yang kita nak kaji sekarang ni adalah graphite beam kita nak kaji berapa sebenarnya natural frequency graphite beam ni eh dengan dimensi ataupun dengan di uh, spek yang telah ditetapkan dan bagaimana kita nak menggantung graphite beam dengan fixture frame kita hendaklah menggunakan rubber band eh supaya there is a no uh, so called a fixed contact a fixed contact in between the uh, graphite beam and eh, dengan fixture frame dan seterusnya kita letakkan accelerometer accelerometer ini seperti yang saya terangkan kalau graphite beam tu jenis yang kecil mungkin accelerometer itu sepatutnya lagi kecil eh, daripada size of the graphite beam eh, dan accelerometer ini eh, disambungkan dengan wire kepada spectrum analyzer Eh, kemudian spectrum analyzer ini disambungkan kepada data acquisition. Eh, yang ini adalah daripada sudut research. Eh, daripada, ini adalah lab work. Dan bagaimana kita nak uh, mengenakan ataupun kita nak excite eh, the external frequency ataupun excitation force. Eh, kita menggunakan impact hammer. Eh, impact hammer ni kita akan ketuk eh, di di mana-mana bahagian. Eh, bila bila uh, ada daya eh, impulsif, eh, ianya akan menghasilkan impulsive force. Eh. Dan daripada impulsive force ini, kita boleh menentukan eh, natural frequency pada graphite beam tersebut. Okey, kalau diikut kepada gambar rajah yang di bawah. Eh, gambar rajah yang di bawah, lebih bit complicated. Eh, yang ini mungkin besar. Eh, truck chassis. Kita nak analisis natural frequency truck chassis. Dan yang kita letakkan dia menggunakan fixture frame. Eh, dan cara bagaimana nak gantungkan, kita menggunakan belt. Eh, dan accelerometer diletakkan di salah satu ujung. Sambal boleh letakkan di ujung sini. It depends. It depends dekat mana lokasi yang as far as practicable yang kamu uh, kamu boleh letakkan. Dan kemudian accelerometer ini akan digantungkan, uh, akan dilekatkan dan connectkan dengan data analyzer and then charge amplifier, power supply and then laptop. Dan apa yang akan terhasil bila dikenakan impact hammer ataupun hammer test. Ianya akan terhasil seperti gambar rajah yang di atas. Eh yang ini adalah dalam time domain dan yang ini basically adalah amplitude eh pada vertical axis dan horizontal axis adalah time domain. Okey, yang ini apa perbezaan antara time domain dan frequency domain? Eh basically seperti yang saya terangkan daripada awal slide eh di mana time domain ni adalah perkara yang asas eh getaran itu akan terhasil daripada uh, disebabkan oleh variable masa eh, masa ini penting, eh, sebarang perubahan masa akan melibatkan getaran eh, dan seperti yang para pelajar belajar daripada chapter yang pertama ataupun chapter yang kedua, eh, apa yang kita nak li lihat adalah kita nak lihat dia punya respon Xt, eh, perubahan displacement terhadap masa Eh dan saya juga telah ajar pada para pelajar di mana jika ada uh, getaran ini terdiri daripada free vibration dan forced vibration. Eh free vibration di mana tak ada damper eh dan ianya akan oscillate eh seperti eh seperti line yang wanita ini kita konsiderkan sebagai undamped. Eh, maksudnya tiada damper, eh tiada penyerap tekanan eh, ataupun zeta equals to 0. Eh, dan bila kita letakkan damper, ianya akan mempunyai tiga keadaan yang berlaku. Eh, sama ada under damp, iaitu zeta kurang daripada 1 dan lainnya kalau pada perjalanan adalah dash line ni. Eh. And dash line ini iaitu tenaga tersebut akan berkurang dan kembali kepada reference line dengan masa yang agak panjang. And then kalau ikutkan dari sini, definition adalah omega D is smaller than omega N. Eh, setiap sistem mesti ada omega N eh, tapi tak semua sistem ada omega D. Eh, tapi bila kita introduce the damper, automatically akan ada omega D. Okey, dan yang kedua adalah uh, overdamp. Eh, overdamp di mana zeta lagi tinggi daripada satu. Eh, lebih besar daripada satu, yang ini akan menyebabkan uh, absorption of energy dengan kadar yang cepat, eh, terlampau cepat. Dan jika critically damp, iaitu zeta equals to satu, -satu ianya akan berlaku pengurangan getaran tapi mengambil masa yang agak panjang. Sebab tu kalau, kalau kita nak pastikan bahawa nak tahu berapa complete cycle, kita akan menggunakan konsep ni lah di mana omega sama juga dengan 2 pi f. f equals to 1 over t. Itu adalah basic of the vibration. Tapi secara statementnya, secara penulisannya, Ataupun apa kelebihan time domain berbanding daripada frekuensi domain adalah time domain ini boleh digunakan untuk memahami waveform of the motion. Eh, sebab akan ada banyak getaran. Eh, getaran itu akan ada akan ada. And then uh, bila getaran itu terlalu banyak random vibration kita susah uh, untuk uh, meninterpret ataupun apa sebenarnya yang uh, frekuensi ataupun waveform ini tunjukkan and then ini difficult to interpret and then always present in the linear axis eh, satu axis saja eh iaitu axis time eh tapi bila uh, fast Fourier transform uh, develop a new algorithm eh untuk convert eh daripada time domain kepada frekuensi domain ini dapat eh melihat bahawa oh okay, setiap satu signal Eh, mempunyai identiti yang tersendiri. Eh, sebab tu kalau ikutkan fast Fourier transform pada paksi horizontal ianya dikenali sebagai paksi frekuensi eh, ataupun dalam bahasa mudah adalah frekuensi domain. Eh, jadinya dalam dalam frekuensi domain ini eh, ianya akan ada banyak peak. Eh, yang ini contohnya adalah peak yang pertama. Eh, yang ini adalah peak yang kedua ini adalah peak yang ketiga, peak yang keempat dan peak yang kelima. Ya, eh, jadinya dalam bahasa mudahnya, kalau ada dalam gambar rajah ini ada lima peak. Ya, eh, jadinya akan ada lima jenis signal. Eh, lima jenis signal yang berada dalam, yang berlaku pada dalam sesuatu keadaan. Eh, satu, dua, eh mungkin tiga, eh mungkin empat eh dan mungkin lima. Ya. Eh eh jadinya uh, kenapa saya cakap sebab apa setiap satu ini contohnya di, di, di sini adalah 10 Hz. Eh jadinya akan ada oscillation yang berbentuk 10 Hz eh dan seterusnya 15 20 25 dan 30. Okey, dan seterusnya kelebihannya adalah eh representation of how much the vibration energy exists eh at each frequency. Eh, lagi tinggi magnitude tersebut lagi banyaklah tenaga yang digunakan untuk excite ataupun untuk menghasilkan peak pada frekuensi tersebut. And then it's more useful for practical purpose eh, di mana jika kita melihat pada peak ini kita boleh justify sama ada okay this particular system already undergoes the unbalance eh, or undergoes the misalignment eh, iaitu kita boleh justify what is the actual problem eh, that currently induce at the machinery and then also can be interpreted in the linear or logarithmic axis. Okay, yang ini adalah untuk force vibration eh, di mana kalau ada force eh, basically uh, base akan menyebab, uh, akan di-excite eh, and then bila base akan di-excite eh, basically machinery consists of spring and damper dan di atasnya adalah mass eh, Yang ini adalah mass yang kita nak protect eh for example a motor. Okey, kalau ikutkan daripada sini, yang ini adalah uh, graf yang di atas. Horizontal axis adalah frekuensi eh dan vertical axis adalah displacement eh sebab vibration ni kita nak elak uh, a huge displacement eh uh, variance. Okey, yang ini adalah axis time eh kalau uh, ke arah ke belakang eh jadinya kalau para pelajar lihat eh daripada daripada mata para pelajar daripada sudut di belah sini para pelajar akan dapat lihat uh, three type of three type of uh, wave motion yang ini yang pertama dan yang ini adalah yang kedua eh, dan yang ini adalah yang ketiga eh, dan bila para pelajar lihat eh, daripada pandangan hadapan apa yang pelajar-pelajar lihat adalah cuma one single line saja yang ini pada satu axis Nah yang ini adalah yang kedua, peak yang kedua, dan yang ini adalah peak yang ketiga. Ada 3 axis saja. Okey. Kemudian, eh bagaimana apa yang membezakan antara uh, time domain dengan frekuensi domain juga adalah melibatkan uh, kepada penggunaan magnitude dan phase. Eh di mana kalau ikutkan daripada gambar rajah yang di tengah ini, eh kalau satu single degree of freedom system, ianya akan mempunyai once resonance. Eh yang ini yang ini adalah magnification region, yang ini adalah isolation region. Eh, benda yang sama. Eh, jika ianya in phase, eh, maksudnya pergerakannya adalah sama, ianya akan menyebabkan magnification region. Eh, tapi bila ianya out of phase, ianya akan menebat, melibatkan isolation region. Okey yang ini adalah response uh, model uh, di mana daripada sistem yang complicated ataupun multi degree of freedom system kita boleh convert dia menjadi single degree of freedom system and dalam uh, single degree of freedom system ianya mempunyai one mass uh, for example one stiffness and then one damper and then uh, excitation force akan berlaku eh, di base eh dan yang ini adalah contoh eh di mana kalau single degree of freedom system ianya akan mempunyai one peak saja eh, Ini magnitude yang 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 pertama ataupun yang satu sajalah eh, yang ini melibatkan frekuensi sebab tu kalau ikutkan yang ini akan mempunyai one octave band ataupun one single line. Okey, jadinya bila sistem tersebut complicated, eh, ianya melibatkan multi degree of freedom system, akan ada banyak peak. Sebab apa? Ada banyak peak sebab ada banyak mass. Untuk kes ni ada satu 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 mesh Dan basically akan ada 7 pick Yang ni pick yang pertama, pick yang kedua, pick yang ketiga, pick yang keempat, pick yang kelima, pick yang keenam, pick yang ketujuh Kenapa saya sebut sini? Sebab apa? setiap mesh akan mempunyai, akan excite their own um, vibration Sebab tu pentingnya bagi dalam machinery yang banyak komponen kita kena kita kena buat eh, vibration analysis eh, supaya kita nak menentukan which of the komponen yang mengalami kerosakan ataupun have a tendency to fail. Okay, dan yang ini adalah real world response eh, di mana kalau real world eh, basically akan ada rotor eh, akan ada bearing eh, yang akan ada bearing kiri dan kanan dan akan ada foundation. Eh, kalau ikutkan betul-betul ada electrical, eh, ada electrical motor dan kemudian electrical motor yang akan connectkan dengan uh, for example pump. Eh, yang ini pump yang akan bawa daripada horizontal freight kepada uh, kepada vertical direction and then yang ini akan ada bearing so yang ini pun akan ada bearing. So bearing inilah yang kita akan letakkan vibration uh, accelerometer, vice accelerometer untuk kita kaji tahap uh, getaran satu eh uh, dan dan normally kita akan follow uh, standard lah ataupun manufacturer punya guideline. Eh uh, dalam untuk case ni, kalau kita simplifikan into the 4 degree of freedom system, eh uh, kita akan kita akan dapat empat um, mass. Eh uh, yang ini adalah mass yang pertama, mass yang kedua, mesh yang ketiga, mesh yang keempat. Eh, dan bila ada empat mesh, somehow kita pun tak tahu ada mesh-mesh yang lain. Dan somehow ianya akan melibatkan, akan menunjukkan random vibration. dan daripada random vibration akan ada banyak peak. Eh. Eh, yang ini bagi saya a simple one. Eh, somehow apa yang bila kita convert kepada frekuensi domain akan ada banyak peak. Eh. Eh, kita pun tak tahu peak yang mana sebab tu kita perlu analyze eh, dan perlu competency eh bagaimana kita nak menentukan bahawa Okay, this type of sickness is due to the bearing failure Okay, this type of sickness due to the uh, misalignment at the foundation of the rotor eh ada banyak interpretation ada banyak justification